Alright, students, so now after learning all the four intro and also the four learning focuses, now we are coming to the end to read the 绘画一 for 第三课 chapter 3 for 华语二 Mandarin 2. The subtitle is 考试准备好了吗? Are you prepared? Are you done with the preparation for the test?Okay, so 老师 will get, 来 Amira say again, who are the two? 名字 Haziq and, just know, Danisha. Haziq and Danisha. Haziq, okay, can you start Haziq? Yeah, yeah, sure. Fala. Fala? 你来电脑是做什么? Okay, don't want to 做, gonna change it 做, 做什么?做什么? Okay, explain. Fala, awak datang bilik komputer buat apa? Okay, 好. Fala. 我来做话语练练习。好。这个问题。Okay, please explain first. Saya datang. Saya datang buat latihan Mandarin.Okay. 这个问题我不会回答，你会吗？ Alright. Ini soalan. Soalan ini? Soalan ini saya tidak pandai jawab. Awak pandaikah? 很好。Alright. Kailu? 我会。我教，我教你吧。This word 教 C and out 教而且阿教教阿教阿瓦啦我教你吧 Don't want the G I 把这 CI 教 G and 我教你吧 OK But 吧 gonna ring on actually 我教你吧我教你吧 Yes 谁有本来谁有阿教阿瓦啦Saya ajar awak lah. Okay, 好。谢谢你。Terima kasih awak. Alright. Fala, 你知道大学什么时候考试吗? Okay, 来老师 help you. 知道。知道。Okay. 知道。知道。知道。知道。大学。大学。什么时候。什么时候。考试吗。考试吗。Yeah, your intonation 很好。But you have a fluctuate in the nada. Okay, 好 explain. Farah. Farah. Awak tahu university bila ada peperiksaan kah? Yes, 很好 alright.下个月25号你准备好了吗 OK bulan depan 25 hari bulan OK awak sudah siap bersedia awak sudah bersedia Awak sudah siap bersedia kah? Alright. 我还没有准备好你呢。好的呢 ，pause 啊。来，老师 read this part。我还没有准备好你呢。OK。我还没有准备好你呢。OK。You need to read this 啊，准，将阿的 zun zun 读完。准备 No, don't want 准备 Yes, 对了 OK, 好我也还没有准备好我们一起复习功课好吗 OK, 사야주가 사야주가
Tidak. Belum, belum. Eh, Hai, Yomi, belum. saya juga belum Siap sedia. bersiap sedia. Kita Kita sama-sama sama-sama ulang ulang. kaji pelajaran. Okey ke? Okey ke? Alright, Kailu. How are? 我们去图书馆复习功课吧。 功课吧? 功课吧。 Okay. Baiklah. Kita pergi perpustakaan mengulang kaji pelajaran, Jo. Pelajaranlah. Mengulang Lah. kaji pelajaranlah. Okay. You need to improve your hawa. Hawa kena ringan. Hawa. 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 Okay. How? Finally. Coba. Coba. Ringan. Coba. Coba. Jom. Jom. Okay. Jom. Jom. So, we are with the 会话一. So, I should show you the translation. Okay, this is the translation, first part. And this is the second part. Okay, 好的. Now entering 会话二. 会话二. Okay, Sabrina 和? 和谁? Fami. 下午好. 上课. Okay, okay, 好好. 来来来. 上课. 星期的考试你考得怎么样? Okay, louder, louder. Okay, how to explain actually? Fahmi. Fahmi. Selamat petang. Selamat petang. Minggu lepas. Minggu lepas. Punya. Punya. Ujian. Ujian. Awak. Buat dengan. Buat dengan macam mana? Okay, 好, Fahmi. 我考得不好，你呢？ Okay. Saya buat dengan tidak baik. Awak pula? 好. 我考得不错，考试不难。 难, bring up. 考试不难. 考试不难. Alright. Saya buat dengan boleh tahan. Peperiksaan tak susah. Okay, all right. Okay, 下来我觉得 我觉得很难. 为什么你觉得不难? 很好. Saya rasa sangat susah. Kenapa? Kenapa? Kenapa awak rasa tidak susah? Okay. 因为我复习功课了, 所以我会回答. 回答. 回答. 答，回答，答，答 ，bring up，答，答 ，OK，OK，好。Oleh kerana saya sudah ulang kaji pelajaran, sebab itu saya boleh, saya pandai, pandai jawab. Yes. Siapa? Mm-hmm. Betulkah? Okay. 是啊，你看得懂问题吗? Betul. Awak baca dan faham soalankah? Okay. 我看不懂问题，所以我不会回答. 好. Saya baca tapi tidak faham soalan. Sebab itu? Sebab itu saya tidak pandai jawab. Yes, 很好. 没问题. 你多复习功课, 一定考得好. Okay. 没. Tiada masalah. Tiada masalah. Awak selalu. Bukan selalu, banyakkan. Awak banyakkan ulang kaji. Pelajaran. Pelajaran. Pasti. Pasti. Buat dengan baik. Buat dengan baik. Sese ni. Terima kasih awak. Okay, sese ni. Kena nada sikit. Alright, 很好. Okay, 老师谢谢你们. Thank you. 谢谢四个人 that to read and to explain well on the
two dialogues. Okay, finally, 老师 just show you. This is the Malay version. Okay, for the last part. Okay, 好的，老师 will off the recording.